Hello, hai. Okey, kalau nak tahu, saya memang suka kek oren. Tapi version yang padat macam ni. Saya tak suka kek-kek span tu, macam tak puas makan. Nampak kan? Padat. And rasa oren dia sangat menyelah. So, jom kita belajar buat kek orange moist butter cake dengan Sunquick. Jom kita mula. Kita tengok apa bahan-bahan yang diperlukan. Mesti ada butter, gula, telur, esen vanila, Sunquick oren kena ada, tepung gandum dan juga baking powder. Okey, dalam sebuah mangkuk yang sesuai, kita masukkan butter dan gula caster. Kita pukul sampai dia menjadi gebu. Selain hand mixer macam ni, anda boleh juga guna senduk kayu atau whisk yang manual. Tak kisahlah alat apa yang anda gunakan, pastikan butter dan gula tu dipukul sampai kembang sebelum memasukkan bahan yang seterusnya. Okey, macam ni lah rupanya butter dan gula yang dah kembang. Kemudian kita dah boleh masukkan bahan yang seterusnya, iaitu telur. Kita masukkan sebiji demi sebiji ya. Tapi kat sini saya tunjuk sebiji je lah. Yang 3 lagi tu cut short lah. Masuk sebiji dulu, kemudian pukul, kasih dia sebati, kemudian masukkan lagi sebiji, pukul lagi. Sampailah ke 4 biji tadi habis. Now kita masukkan esen vanila. Esen vanila tu buat sendiri sebab tu nampak macam ada biji-biji. Kemudian dah habis telur dengan esen vanila tadi, kita masukkan Sunquick. Adunkan dia sampai betul-betul sebati. Seterusnya kita nak masukkan bahan yang kering, iaitu tepung dan baking powder. Tak tahu macam mana saya terlupa lah rekod. Tepung dan baking powder kena ayak dulu ya. Gaulkan dia rata. Kemudian bila dah siap, masukkan dalam loyang macam ni. Ni saya saja tabur almond nibbles ke atas tu supaya tak nampak kosong sangat dan ada something untuk dikunyah dalam kek tu. Dah siap masuk dalam oven dan bakar. Make sure oven preheat dulu. Okey, inilah rupanya kek yang dah siap dibakar. Okey, sebelum nak keluarkan daripada loyang tu, biarkanlah dia sejuk seketika. Nampaknya cantik. Jom kita potong tengok belah dalam. Untuk hiasan, saya dah siapkan fresh cream dengan perasa oren. Disebabkan menggunakan fresh cream, saya tak sapukan keseluruhan kek. Sebab bila awak sapu fresh cream, awak kena simpan kek dalam teh ais. Jadi saya asingkan krim dan kek. Sapu pada kek bila nak makan. Jom rasa kek ni. Saya excited sangat sebab saya sangat suka kek oren versi padat macam ni. Dan kat luar sana sangat susah nak dapat yang betul-betul sedap. Rasa oren yang sangat ketara, masam, kek lembap, sedap, lulus. Jangan lupa cuba resepi ni, gandingan dengan fresh cream, sangat mengujakan. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa cek video yang lain. Terima kasih kerana menonton, jangan lupa komen kalau dah try resepi ni. Jumpa lagi ya. Bye.